sentiasa di tempat ketujuh dan lapan. Tetapi selepas kemasukan Sasa di season 8, mereka berjaya untuk menang MPL Malaysia. Ini adalah grand final ketiga mereka. Musim lepas, mereka gagal, mereka tewas di tangan tonang. Kali ini, boleh ke tidak mereka menang? He want to win also. We play for win lah. Kula for Salah, he also need to check back. He also need. Is it will be a two better? I think our target is actually step by step. Champion is the best team. And then we move to the fight to win and fight.